Salam, selamat petang. Tuhan, terima kasih puji syukur atas hari baru. Mari siapkan diri, doa senyap pengakuan dosa. Tuhan berada di baris sucinya. Mazmur bab 96 ayat 1 sampai 3. Nyanyikanlah lagu baru untuk Tuhan, menyanyilah untuk Tuhan, hai seluruh dunia, penyanyilah untuk Tuhan dan pujilah Dia setiap hari. Istilahkanlah berita baik bahwa Dia telah menyelamatkan kita. Istilahkanlah keagungannya kepada bangsa-bangsa dan pembuatan yang mengagungkan kepada segenap manusia. Mari menyebut kumpulan puji-pujian. Shalom semua. Mazmur bab 118 ayat 24. Maka inilah hari yang telah diadakan oleh Tuhan. Marilah kita bersuka-sukaan dan tamasya padanya. Pujilah nama-Mu. Terpujilah nama-Mu Tuhan. Kuat dan penuh kemuliaan. Satu suara ajaib dan
tidak faham sesuatu keadaan yang berlaku pada kita. Kita mungkin sudah lama berdoa dengan Tuhan, tetapi Tuhan masih belum mengizinkan. Kita perlulah sentiasa ingat bahwa segalanya ada waktu Tuhan. Semuanya akan indah pada waktunya. Waktu Tuhan. Waktu Tuhan bukan waktu kita. Jangan sesali keadaannya. Untuk semua ada waktu Tuhan. Tetap setia mengandalkannya. Waktu Tuhan bukan waktu kita. Jangan sesali keadaannya. Untuk semua ada waktu Tuhan. Tetap setia mengandalkannya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin percaya ada waktunya Tuhan. Semua akan indah pada waktunya. Waktu Tuhan bukan waktu kita. Jangan sesali keadaannya. Untuk semua ada waktu Tuhan. Tetap setia mengandalkannya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin percaya ada waktunya Tuhan. Semua akan indah pada waktunya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin percaya ada waktunya Tuhan. Semua akan indah pada waktunya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin percaya ada waktunya Tuhan. Semua akan indah pada waktunya. Segala yang terjadi di hidupku, janji Tuhan menghidupiku selalu. Ku yakin percaya ada waktunya Tuhan. Semua akan indah pada waktunya. Ku yakin percaya ada waktunya Tuhan. Semua akan indah pada waktunya. Amin. Si kumpulan puji-pujian.
Mari doa ibadah. Bapa kami yang di surga, kami jalankan apapun pekerjaan yang menunggu hari ini. Kami hadapi dengan semangat dan kerjakan dengan iman, karena setiap langkah dan setiap apa yang kami kerjakan semua berada di bawah penyertaan-Mu. Tuhan, curahkanlah berkat yang menjadi bagian kami dan cukuplah kebutuhan kami. Karena Engkau Tuhan yang memberi dalam segala kelimpahan dan juga bagi mereka yang hidup miskin, kesusahan dan penderitaan. Semoga Tuhan curahkanlah juga berkat dan rahmat serta belas kasihan bagi mereka untuk mendapatkan yang lebih layak dan pantas bagi mereka yang sakit, ya Bapa. Kau jamah sembuhkanlah dan pulihkanlah kembali, dan bagi jiwa-jiwa di api penyucian, semoga berkat rahmat dan belas kasihan-Mu dosa-dosanya diampuni. Inilah doa kami, ya Tuhan. Tuhan, mohon berkatilah pastormu berkhotbah hari ini dengan lancar. Atas nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Silakan berdiri menyanyi lagu Hormat DB. Silakan buka Alkitab 1 Raja-Raja bab 11 ayat 9 sampai 10. Walaupun Tuhan Allah Israel telah menampakkan diri sehingga 2 kali kepada Raja Salomon dan Walaupun Tuhan Allah Israel telah menampakkan diri sehingga 2 kali kepada Raja Salomon dan melarang baginda menyembah tuhan-tuhan lain, namun Raja Salomon tidak taat kepada Tuhan. Baginda malah meninggalkan Tuhan. Oleh itu Tuhan murka terhadap Raja Salomon. Inilah firman Tuhan. Salam saudara-saudari sekalian, mari kita sama-sama berdoa. Tuhan, kami ucapkan syukur pada Engkau sebab Engkau adalah Tuhan yang menguasai alam sekitar dan juga Engkaulah Tuhan yang mengkurniai segala yang kami perlukan dalam setiap harian kami. Pada petang ini kami beribadat bersama adalah untuk kemuliaan Engkau. Mintalah Tuhan sekali lagi bersama dengan setiap kami. Darah suci menutupi, melindungi kami supaya tiada kuasa iblis yang boleh buat kacau
dan juga membuat kami tidak dapat bertumpuan pada Engkau. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Tema pada petang ini yang ingin saya kongsikan dengan anda semua adalah kegagalan Raja Salomo. Seperti yang kita sudah bincangkan pada minggu yang lalu berkaitan dengan Raja Salomo, dia merupakan raja yang ketiga kepada bangsa Israel yang telah pun dipilih oleh Allah untuk menjadi pemimpin kepada mereka. Dan pada hari ini kita akan terus lihat pada kisahnya dan kita akan sebut tentang kegagalannya. Apa yang telah dilakukannya, apa yang menyebabkan dia tersandung dalam kehidupannya. Jikalau kita ada banyak sekali mendengar radio, terutamanya radio dalam bahasa Cina, ada satu patah perkataan selalu akan disebut, iaitu hari ini dalam sejarah. Hari ini dalam sejarah. Dan ia selalu mengulangkannya. Kenapa mereka mengulangkan? Sebab nak ingin untuk memberitahu kepada semua pendengar kepada radio bahawa dalam hari ini ada sejarah yang berlaku. Ada kisah yang berlaku, yang pernah berlaku pada hari ini. Dan tiap-tiap kali apabila saya memandu selalunya saya akan naikkan suara radio untuk dengarkan kisah-kisah yang mereka memberitahu dalam rancangan ini dalam program ini. Dan matlamannya adalah untuk mengingatkan rakyat tentang apa yang pernah berlaku dalam sejarah supaya sejarah boleh menjadi titik panduan kepada kita semua, kepada setiap orang yang hidup di dalam zaman yang pernah berlakunya sejarah. Cuba kita tanya pada diri sendiri. Cuba kita tanya, adakah kita belajar dari sejarah? Adakah kita pernah berlaku ataupun mengalami sesuatu dan kita belajarkan sesuatu daripada sejarah? Pada minggu yang lalu, seperti yang saya sudah sebut tadi, kita banyak bincang tentang hal Raja Salomo dan yang merupakan permulaan Raja Salomo menjadi seorang raja. Dan dia juga adalah raja kepada orang Israel yang ketiga, raja ketiga kepada orang Israel. Dan dalam satu kisah yang begitu famous sekali kepada kita adalah permintaan Raja Salomo amat berkenan pada Tuhan, iaitu dia minta apa? Dia minta kebijaksanaan daripada Allah untuk memerintah umat-umatnya yang begitu bilangannya banyak sekali tetapi disebabkan permintaan Raja Salomo ini amat menyentuh dan juga menyenangkan hati Allah, dan selain daripada permintaan itu telah pun dijanji oleh Allah. Allah juga berjanji padanya dalam kerajaan yang diperintahkan itu akan makmur dan kaya, dan juga dia selain berkhidmat mempunyai kebijaksanaan juga dia akan berpanjang umur. Dan apabila kita lihat balik, kita rujuk balik dalam sejarah, memang apa yang dipunyai oleh Raja Salomo ini amat banyak sekali. Tidak kira bini-bini yang dimiliki ataupun kekayaan harta yang dimiliki itu begitu banyak sekali. Dan semua itu ada tercatat dalam Alkitab. Kita juga pada hari ini akan sebut sedikit daripadanya. Yang saya katakan tadi, kekayaan kepada Raja Salomo telah pun dicatatkan dalam satu Raja-Raja bab 10. Kalau ada Alkitab boleh anda rujuk dan baca dengan cepat sekali Coba rujuk dan bacakan. Ada dalam ayat 23 dengan 25 yang merupakan isi yang sangat penting sekali.
dan menunjukkan betapa kayanya dan betapa bijaksananya raja ini dengan raja yang lain. Ayat 23 sampai 25 dia berkata demikian. Raja Salomo lebih kaya dan lebih bijaksana dari raja lain di dunia. Semua orang di seluruh dunia ingin datang untuk mendengar kebijaksanaan yang telah dikurniakan Allah kepadanya. Tiap-tiap orang yang mengunjungi Raja Salomo membawa hadiah bagi baginda, barangan daripada perak dan emas, pakaian, senjata, rempah, kuda serta bahar. Hal ini berlangsung tahun demi tahun. Cuba lihat, terutamanya tercatat dalam ayat 25. Tiap-tiap orang yang mengunjungi Raja Salomo, apa yang mereka bawa? Semua benda yang berharga dan bernilai. Perak, emas, pakaian yang sangat mewah sekali, senjata juga, rempah, kuda dan sebagainya. Dan dalam ayat yang terakhir itu dia berkata, hal ini berlangsung tahun demi tahun, berterusan, berturut-turut. Bukan setahun sahaja, tetapi berturut-turut. Banyak orang terdengar bahawa Allah telah mengkurniakan kebijaksanaan kepada raja ini, maka mereka tergesa-gesa untuk datang mendengarkan apa yang dikatakan oleh Raja Salomo ini. Seperti yang kita tahu ya, dalam kehidupan seseorang itu, jikalau seseorang itu dia berhidup lengan, maka apa yang akan berlaku? Maka dosa di dalam kehidupan itu akan semakin hari semakin berdekatan dengan kita. Dan dalam sejarah, dalam kisah Raja Salomo, dia telah pun mengatakan bahawa disebabkan hubungan diplomatik, disebabkan hubungan diplomatik, iaitu perhubungan di antara negara dengan negara, negeri dengan negeri, maka untuk menubuhkan perhubungan itu, Raja Salomo dia mengambil anak perempuan kepada raja yang lain untuk menjadikan isteri sendiri, bernikah dengan wanita asing, terutamanya puteri-puteri yang ada di negara asing itu. Dan juga dalam Alkitab kita, kalau baca dengan teliti, kita akan tahu Tuhan sebenarnya pernah melarangkan umat Israel untuk berkahwin campur dengan wanita asing. Apakah maksudnya berkahwin campur? Maksudnya bangsa yang berlainan itu janganlah berkahwin bersama. Iaitu bangsa pilihan berkahwin dengan bangsa pilihan. Bangsa pilihan itu janganlah berkahwin dengan bangsa asing itu. Tetapi apa yang terjadi dalam kehidupan Raja Salomo? Bab 11 ayat 2. Dia berkata demikian ya. Raja Salomo masih juga berkahwin dengan mereka walaupun Tuhan telah melarang umat Israel berkahwin campur dengan bangsa-bangsa itu. Kerana mereka akan menyebabkan umat Israel menyembah Tuhan-Tuhan lain. Dengan satu sebab sahaja Tuhan melarangkan hal ini, iaitu jikalau ada wanita asing, maka budaya menyembah Tuhan lain ataupun patung-patung akan dibawa masuk ke dalam bangsa ini. Dan jikalau sesuatu itu dibawa masuk ke dalam bangsa ini, maka lama-kelamaan ia akan menjadikan bangsa pilihan ini meninggalkan Tuhan yang memilih mereka. Jadi begitu berat sekali, dan juga ini merupakan kegagalan kepada Raja Salomo.
Okay, yang kita akan bincang lebih teliti pada petang ini ya. Okay, hal yang pertama ingin saya kongsikan dengan anda semua adalah gagal Raja Salomo gagal sebab tinggalkan ajaran Allah. Dia gagal sebab dia tinggalkan ajaran Allah. Cuba kita lihat dalam Alkitab lagi. Okay, dalam Alkitab bab 11 ya. Bab 11, bab 10. Okay. Bab 10 jikalau kita lihat, okay, kita akan tahu betapa kayanya Raja Salomo. Dan juga dalam Alkitab dia bercatat betapa banyak sekali isteri adanya pada Raja Salomo. Okay. Pada awal adalah tentang Raja Salomo kekayaan, dan seterusnya tercatat tentang isteri yang dipunyainya. Raja Salomo dalam Alkitab tercatat dia mempunyai isteri seramai 700 puteri raja. Okay? Sekarang banyak sekali lelaki dia berkata demikian. Saya mempunyai satu isteri saja sudah pening kepala, sudah sakit kepala. Bagaimana Raja Salomo boleh mempunyai begitu banyak lagi? Ini adalah puteri raja sahaja. Dan gundik. Gundik berapa lagi? Mempunyai 300 orang. Jadi maksudnya kepada isterinya sekurang-kurangnya ada 1,000 orang dalam istananya. Betapa banyak. Saya pun sangat heran macam mana dia boleh kenal pada setiap wanita yang dia kahwin pada. Okay? Kadang-kadang mungkin akan salah sebut nama pada setiap isteri pun. Okay? Dalam mata manusia kalau kita lihat memang ia adalah sesuatu yang sangat dibanggakan. Okay? Sebab kekayaan yang dipunyai dan isteri yang begitu cantik juga berkedudukan yang tinggi itu amat banyak dan amat sekali menaikkan taraf dan kedudukan kepada raja. Tetapi yang penting sekali adalah pada ayat 3b sampai 4 apa yang disebut dalam. Okay, kita cuba lihat pada ayat bab 11. Okay. 3b sampai ayat 4 ya. Dia berkata demikian, mereka menyebabkan Raja Salomo meninggalkan Allah. Ini adalah isi yang sangat penting sekali. Lihat dengan teliti. Mereka menyebabkan Raja Salomo meninggalkan Allah sehingga mereka berjaya membujukkannya menyembah tuhan-tuhan lain ketika dia sudah tua. Walaupun dia masih muda, dia dapat kekalkan diri sendiri, tetapi pada akhirnya, pada masa dia sudah tua, dia telah pun dipimpin, oleh isteri-isterinya untuk buat sesuatu yang tidak dibenarkan ataupun sesuatu yang dilarangkan oleh Allah, pada masa dia sudah tua. Kenapa dia sudah tua? Sebab pada masa itu dia tidak lagi bersemangat, berdaya. Dan pada masa itu dia tidak lagi begitu serius pada sesuatu yang dia pegang pada. Sudah longgan pada kehidupannya. Jadi pada masa itulah dia terjatuh dalam perangkap. Dia terjatuh dalam perangkap. Dan selalu jikalau ada berpeluang bertutur dengan orang tua ya, akan kita tahu banyak orang sekali dia berkata wanita di belakang seorang lelaki berperanan penting. Sama ada akan berjayakan seseorang ataupun menjatuhkan seseorang. Sama ada akan menjayakan seseorang itu ataupun akan mensandungkan seseorang itu. Coba kita lihat dalam statistik ya.
Dalam pada 2010, tahun 2010, kita boleh nampak ini statistik yang telah pun dibuat pada 2015 ya. Okay. Ada 4 daripada 10 pasangan yang berkahwin adalah perkahwin campuran. Okay. Maksudnya mereka berpegang agama yang berlainan. Okay. Berpegang yang berlainan. Okay. 2010 dan seterusnya sampai sekarang. Dari 10 pasangan itu ada 4 isteri suami mereka berpegang keagamaan ataupun iman yang berlainan. Tetapi sebelum 1960 ada 2 pasangan daripada 10 yang berkahwinan dengan keimanan yang berlainan. Dan kita lihat lagi satu statistik ya. Jikalau kita lihat, jikalau isteri dan suami mereka yang berpegang dengan 2 iman ataupun 2 keagamaan, pada kebahagiaan kepada kehidupan perkahwinan mereka isteri suami ya, lebih lagi menunjukkan yang tidak begitu bahagia sekali. Okay? Kita boleh lihat yang biru dengan yang kuning itu ya. Yang biru itu mengatakan mempunyai iman yang sama, tetapi yang kuning itu mengatakan iman yang tidak sama. Okay? Kalau kita buat berbandingan kepada dua belah, maka kita akan nampak yang biru itu menunjukkan lebih bahagia daripada yang biru. Dan statistik ataupun graf yang di bawah itu ya, dia mengatakan apa? Dia mengatakan kedua-dua isteri dan suami jikalau berpegang keagamaan ataupun iman yang berlainan, penceraian di antara mereka peratusan itu lebih tinggi banding dengan mereka yang pegang sama iman. Okay? Ini telah pun mengatakan, dan ini statistik juga menunjukkan apa yang berlaku di dalam perkahwinan ataupun kehidupan Raja Salomo. Okay? Raja Salomo telah pun dibawa oleh isteri-isterinya, terutamanya berwarga negaraan asing, berbangsa asing, telah pun dibawa, lari daripada apa yang seharusnya. Dan ada seorang ya tokoh yang pernah dia berkata demikian, satu-satunya pelajaran yang kita pelajari daripada sejarah adalah kita tidak belajar sesuatu dari sejarah. Apakah maksud di sini? Maksudnya walaupun nenek moyang kita, orang-orang lebih tua daripada kita pada zaman yang dahulu, mereka sudah mengalami sesuatu sebegini seperti yang kita lakukan, lalui, alami. Mereka tinggalkan sejarah mereka, tinggalkan kisah mereka menjadi satu panduan kepada kita, tetapi langsung kita tidak sudi mempelajari sejarah, pelajaran yang pernah dialami mereka. Dan pada hari ini, coba kita tanya pada diri sendiri ya. Kita tanya pada diri sendiri, ini merupakan kisah Raja Salomo, merupakan satu kisah sejarah yang kita boleh baca dan lihat. Coba tanya, adakah kita menerima ajaran yang dikemukakan ini? Ataupun kita hanya teringin-ingin, apa yang saya rasa baik, rasa puas hati, saya terasa baik, itu yang paling penting. Pada zaman ini seperti beberapa minggu yang lalu, sudah saya katakan ini merupakan zaman pasca moden yang amat mementingkan apa? Mementingkan
perasaan diri sendiri. Okay? Ada satu slogan disebut sebegini ya, I feel good. Bermakna apa? Bermakna asalkan saya terasa baik, terasa selesa. Adakah kita sebegini? Okay? Ataupun kita masih lagi pandang tinggi, pandang berat pada ajaran Alkitab. Okay? Bahagian yang pertama, apa yang kita nampak adalah kegagalan Raja Salomo disebabkan dia tinggalkan Tuhan. Dan yang kedua adalah apabila kita meninggalkan ajaran Tuhan, apakah akibatnya? Coba kita lihat pada akibat yang akan dialami oleh Raja Salomo. Okay? Walaupun Tuhan dia sendiri pernah menampakkan diri, dia muncul, muncul di hadapan Raja Salomo, menampakkan dirinya dan menghalang Raja Salomo untuk menyembah Tuhan-Tuhan lain. Tetapi apa yang dilakukan oleh Raja Salomo? Dia tidak sanggup mentaati dan tidak sanggup bertaubat daripadanya. Dia berlainan dengan bapaknya, iaitu Raja Daud. Dalam kisah Raja Daud, dia pun pernah berdosa. Kalau kita cuba baca ya, dalam 2 Samuel, memang ada tercatatnya. Raja Daud pun pernah berdosa. Dia membunuh seorang wanita, dan juga melakukan sesuatu yang tidak menyenangkan hati Allah. Tetapi apa yang dia buat adalah dengan segera sahaja dia bertaubat di hadapan Tuhan. Dia sudi mengakukan dosa diri sendiri, di hadapan Tuhan. Dan akibat dosa Raja Salomo yang harus ditanggunginya adalah tercatat dalam bab 11 ayat 11. Coba kita lihat bersama ya. Ayat 11 dia berkata demikian, Tuhan berfirman, oleh sebab engkau dengan sengaja telah melanggar perjanjianmu dengan aku dan telah melanggar perintahku, aku bersumpah bahawa aku akan mengambil kerajaanmu dan memberikannya kepada salah seorang pegawaimu. Sesuatu ini berlaku dengan apa yang dikatakan oleh Allah, difirmankan oleh Allah kepada Raja Salomo. Cuba baca dan seterusnya pada bab 12, bab 13. Memang kisah ini tercatat. Dan seterusnya ayat 12 dengan 13. Dia berkata, tetapi demi bapakmu Daud, aku tidak akan melakukan hal ini pada semasa hidupmu, melainkan pada masa pemerintah anakmu. Sesuatu itu akan dilakukan, terjadi pada pemerintah anaknya, bukan pada dirinya sendiri. Tang ayat 13, ayat yang terakhir, aku tidak akan mengambil seluruh kerajaan itu daripadanya, aku akan memberi dia satu suku demi hambaku Daud dan demi Yerusalem, kota yang telah ku pilih menjadi milikku. Disebabkan apa yang pernah dijanji oleh Allah kepada Raja Daud, apa yang pernah dia lakukan, iaitu memilih bangsa ini, maka Tuhan masih belas kasihan, masih ramah pada bangsa ini, masih ada tinggalkan sesuatu, tidak diancami oleh oleh kuasa negara asing. Oleh negara-negara asing itu. Dan jikalau kita terus membaca dalam Alkitab, tidak kira pada satu raja-raja ataupun dua raja-raja, ataupun di dalam kitab nabi-nabi, maka kita akan ternampak dan kita akan tersedar ini merupakan satu cara Tuhan menghukumi, menghukumi pada bangsa ini, bangsa yang tinggalkan ajaran Tuhan.
Dalam sejarah, apa yang kita boleh bacakan adalah pada akhir selepas Raja Salomo dia mangkat ataupun meninggal dunia, negeri Israel ini berpecah belah, dibagi kepada dua. Kerajaan utara itu kerajaan Israel dan ibu kotanya Samaria. Dan pada selatan, bahagian selatan iaitu kerajaan Yehuda dan ibu kotanya Yerusalem. Dan dua-dua tempat ini, dua-dua bahagian ini, dan dua-dua bahagian ini negara selatan akhir dia dirobohkan, tetapi kerajaan Israel, bahagian utara lebih cepat dirobohkan. Yang merupakan satu hukuman yang sangat berat kepada bangsa Israel. Dan dalam pengajaran ini memberitahu kita satu hal yang sangat penting. Jangan kita ingat keputusan yang kita buat ini tidak membawa akibat kepada orang lain. Kadang-kala apa yang kita lakukan itu membawa akibat dan beban itu dibebankan oleh orang lain. Kesan itu dibeban oleh orang lain. Apa yang dicatat dalam Alkitab, dalam kisah Raja Salomo begitu jelas memberitahu kepada kita semua. Jadi saudara-saudari, pada masa kita hidup dengan sangat lengan, hidup dengan sangat selesa sekali, ingatlah jangan terjatuh dalam perangkap. Sebab apabila kita berlenggangan, kita hidup berselesaan sekali, maka apa yang akan terjadi di hidup kita adalah dosa akan semakin hari semakin berdekatan dengan kita. Haruslah kita berwaspada, berhati-hati pada apa yang kita ada. Dan juga janganlah kita hidup dengan sangat-sangat selesa di dalam comfort zone. Tetapi berlangkah keluar daripada comfort zone untuk lihatlah, untuk dapatlah mukjizat yang ada pada Tuhan kepada kita semua. Jadi hal yang kedua ingin untuk ingatkan anda semua adalah apabila kita tidak taat pada Allah, ya datangi dengan beban yang berat kepada setiap individu. Dan beban kesan itu kadang-kala bukan sahaja dibeban oleh kita, tetapi orang kepada sisi kita. Jadi apabila kita nak buat sesuatu dalam kehidupan kita, keputusan itu, ingatlah, jangan membawa seseorang itu terjatuh ke dalam perangkap dosa, dan janganlah kita membawanya simpang di dalam perangkap itu. Apa yang telah pun diberitahu oleh Raja Salomo kepada kita semua dalam kisahnya, ini adalah sesuatu yang harus kita pelajari. Berharap Tuhan berikan hikmat kepada kita, seperti yang diberikan kepada Raja Salomo kepada kita. Tapi janganlah kita terlalu selesa sampai seperti Raja Salomo terjatuh dalam perangkap. Sila berdiri, doa imanlah suri. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, langit dan bumi
dan kepada Yesus Kristus anaknya yang tunggal, Tuhan kita yang dikandungkan daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sesalang di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati, dikuburkan turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, dan dari sana dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja kudus dan persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh dan hidup yang kekal. Amin. Mari kita mempersembahkan uang, menyanyikan lagu hati bersyukur. Hati bersyukur pada Allah yang kudus, syukur karena diberikan anaknya Yesus. Dengan hati bersyukur pada Allah yang kudus, syukur karena diberikan anaknya Yesus. Kini yang lemah dikuatkan, yang miskin diberkati karena adanya pada kita. Kini yang lemah dikuatkan, yang miskin diperkaya karena perbuatannya pada kita. Syukur. Lagu doxologi. Pujilah Kali semesta, sumber segala kurnia, surga dan bumi puji terus Sang Bapa, Putra, Roh Kudus. Amin. Silakan Pastor Ngu menyampaikan berita gereja. Salam semua, ya selamat petang, salam sejahtera kepada anda semua ya. Semoga Tuhan terus memberkati anda semua dalam setiap minggu. Walaupun sekarang kita masih lagi tidak dapat beribadat di dalam gereja ya. Gereja juga terhad pada jumlah, jumlah pelayan, maksimum 12 orang sahaja yang boleh kekal di dalam bilik ibadat ini untuk siaran langsung ya. Tetapi kami masih lagi bersyukur pada Tuhan sebab kita dapat beribadat lagi, tidak terhad sampai tidak dapat kita beribadat. Jadi terus untuk tetapkan hidup sihat dan juga hidup yang selamat, bebaskan diri daripada segala penyakit ya.
Okay? Apa yang harus kita kekalkan terus, dan apa yang harus kita ringkaskan, kurangkan, kita ringkaskan dan kurangkan, ya. Okay? Untuk menjaminkan diri sendiri kita selamat dan sihat. Wang persembahan seperti beberapa minggu sudah banyak saya tekankan, sebut transaksi online ataupun e-wallet dua dapat dipakai, ya. Dan juga ataupun anda boleh pilih untuk buat persembahan wang ketika baik pulih ibadat jasmani, bawa wang, bawa duit untuk buat persembahan wang di dalam gereja, ya. Yang satu ingin saya tekankan di sini adalah coba tangkapkan gambar, screenshot, cetakkan, ataupun you terus hantar kepada saya atau bendahari kita, ya, iaitu Kak Evina, supaya semua catatan dapat dilakukan, ya. Okey. Dan untuk minggu depan kita masih lagi menggunakan cara online untuk beribadat, sebab sekarang masih belum lagi dibuka, ya. Jadi kita akan menggunakan cara online. Silakan, dan kami akan menghubungi setiap pelayan secara peribadi, ya. Akan hubungi anda untuk bersiap sedia menjadi bertanggungjawab untuk melayan di dalam gereja. Okay? Jadi harap-harap semoga cepat sekali kita boleh buka, ya. Okay? Boleh baik pulih ibadat jasmani untuk balik ke dalam gereja beribadat bersama. Okay? Agak rindu juga, ya. Sudah lama tidak berjumpa. Itu macam kurang biasa bagi saya. Okay? Jadi itu saja pengumuman saya untuk petang ini. Kita masih lagi berpegang iman, kuat dan teguh untuk percaya pada Yesus, ya. Dan sama-sama kita menerima berkat bersama di hadapan Tuhan, ya. Semoga Allah damai sejahtera menguduskan anda seluruhnya, dan semoga roh, jiwa dan tubuhmu terpelihara sepenuhnya dengan tidak bercacat pada kedatangan Yesus Kristus Tuhan kita. Dan akhirnya, semoga kasih karunia Yesus Kristus Tuhan kita menyertai dan memberkati anda sekalian sehingga selama-lamanya. Amin. Amin. Saat berteduh, sampai jumpa minggu depan. Tuhan berkati.